bulan tak baik dah tahu. Pergi hospital ganda saya tak baik. Lepas tu badan saya sakit batuk kan. Makcik sapu sampai 1 hari sampai 1 botol. Sapu. 1 hari 1 botol. Sapu kat mana? Dada? Semua dah ada kaki semua. Oh, okey. Alhamdulillah. Lepas tu kan yelah kita klinik jugalah kan. Ya, Itu juga kalau saya sakit kata-kata elok pakai ni. Itu makcik buat buka ni. Alhamdulillah. Lagi pun kalau minyak ni dia tak berminyak kan. Dia tak minyak. Kering je kan. Tak ada minyak. Kita makcik suka pakai ni. Alhamdulillah. Lama dah cik pakai kan? Dah lama. Benda-benda dulu mak makcik kat Johor sana. Dia pakai. Sedap lah.